Kita ke perkembangan Bursa Malaysia. Pada 9.44 minit pagi tadi, Bursa Malaysia turun 5.64 mata kepada 1,594.65 mata. Antara saham aktif, G-Packet susut 2 sen kepada 15.5 sen. Eduspec naik setengah sen menjadi 6 sen dan K&M meningkat 1.5 sen kepada 19.5 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula antaranya KLCC menukuk 12 sen kepada RM7.98, Rapid naik 9 sen kepada RM5.52, manakala SOP juga naik 6 sen menjadi RM2.20.